tunggu Grab, kawan-kawan. Tapi Grab tu tak nak naik ke atas ni. Tu masalah dia. Grup yang lain, dia punya Grab dah naik ke atas. Ciao, ini ke? Ya, ya, ya. Okay. So, dia sudah naik ni. Wah. So, kita kena cepat untuk settlekan mission ni. Right. Okay, you go, man. Okay, bro. Tired. Macam. Alright guys, so hari ni kita dekat Cendol. Cendol. Okay, ini Cendol, Haji Cendol dan Cik Kena Sheikh. Ha. Ni dia punya brother. Ha. Ha, nampak. So bagi yang kau nak datang Blok Pinang, kau kena singgah dekat kedai ni. Sebab saya dah promote. Nanti ada kurang eh, ada kurang, ada discount, discount. You tak apa, you boss tak apa. Sekarang eh. Okay. Aku nak pukul muka kau boleh? Memang cendol apa? Special kat sini eh? Ya. Yes, memang cendol guys. So, kau boleh jumpa lah dengan brother ni. Nampak dia buat cendol. Padu tak padu, korang kena datang sini. Datang Penang. Penang, betul tak? Ya, betul. Abang memang asli sini apa? Haa. Kau tengok, baru tengok pun aku dah menyelerakan kawan-kawan. So, kau kena datang Haji Cendol, nama tempat ni. Okay, dan Coconut Shake. Coconut Shake pun memang padu lah sini lah. Ha, orang kau berniaga dia semua padu. Coconut Shake pun memang padu lah sini lah. Ha, orang kau berniaga dia semua padu. Tapi betul-betul memang kau kena try lah. Tengok muka abang ni pun tengok penuh dengan nur, kau boleh percaya lah. Okay, tengok. Sebenarnya kita orang ni ada game bang. Oh. Ha. Dari mana bang? Saya daripada Johor Bahru. Oh, Johor Bahru. Abang pernah sampai Johor Bahru tak? Pernah. Pernah eh? Pernah pergi Segamat. Segamat? Rumah siapa? Awek? Tak. Tempat kakak sini hari ni. Oh, tempat kakak. Ha. Ha. So, kita orang sebenarnya bang, kita pun tak tahu tau nak pergi Penang. Oh. Challenge bos tak bagi tahu tempat. Oh. Tiba-tiba sudah sampai airport, terus flight. Dekat mana? YouTube lah. Apa dia? Channel kat mana? YouTube lah semua. Tak, ni kita event company lah. Oh, event company. Tapi saya masuk YouTube saya, abang jangan lupa subscribe lagi eh. Abang nak kena subscribe. Dia sebab dia nak tonton video ni nanti. Ada muka dia dengan dia punya syarikat. Hello. Okay. Guys. Ini ini kita. Ini memang nak masuk video je. Lepas tu yang edit saya. Yang edit saya kan, bukan dia. Haus guys. Haus guys. Kan, basah kan tekak tu guys, kalau pergi Penang. Masalah sekarang bang, kita dah salah tempat dah. Kita salah checkpoint guys. Tapi yang penting kita kena isi perut. Cendol dulu, cendol. Padu tak padu, kau tengok brother ni buat. Ha. Boleh bang, record boleh, bang? Boleh. Abang dah izinkan eh. Korang jangan macam-macam, abang dah izinkan. Markah-markah Penang, hari sini main. Bagi kita ada cendol. Cendol power-power kasi, korang boleh tengok lah kedai abang ni, memang power. Oh. Ni abang ni punya owner, owner apa? Dah lah. Haa, nampak ni abang. Abang ni saya masuk YouTube tak apa abang? Boleh. Boleh guys, tapi abang nanti subscribe lah. Okay. Dan abang dekat kena bagi diskaun lah, saya dah ambil abang punya ni. Okay Jordan. Okay. Ini rojak. Haa. Kita try rojak dia, padu tak padu. Him. Oh, macam Dennis. Yeah. YouTube ah, jangan lupa subscribe eh. So korang boleh try ini cendol. Bang, saya bawa kawan-kawan saya bang. Kasih murah, kasih diskaun. So korang kena datang jumpa abang ni. Jumpa brother dia, power bomb. Perlu makan ni.
Jadi selepas bermakan, makanan cendol, rojak, ABC, Indonesia dan sebagainya, kita nak pergi ke Nasi Kandar. So, okay team. Woo. So now kita nak cari Nasi Kandar yang terpadu termantul. So stay tune, aku tunjuk kat korang. Right. Okay, Isan, Nasi Kandar. Okay, bagus. Ya? Bagus. So korang kena datang Nasi Kandar ke Pintan Madu. Ah, Giselle pun suka. Kalau korang nak try, korang datang Nasi Kandar Beratu. Okay. Korang ambil apa ni, Nasi Kandar. Okay, ini Abang Haji. Abang Haji ni. Okay. Wah. Tengok, caw ni. Kambing. Dari mana? Kita orang daripada Johor Bahru. Datang ke kamar. So, alright, so aku dah habis makan. Apa aku nak komen lah. Mungkin kat tegak aku tak sesuai bang. Aku tak sesuai bang. Sebab makanan dia bagi aku manis. Sebab tegak aku ni kena ada sambal lada goreng, kena pedas pedas. So kau tengok aku pun makan pun tak habis lah. So bagi tegak yang suka yang manis, dia boleh pergi lah kat kedai ni. Tapi kalau aku, aku kena cari sambal lada goreng pedas pedas, baru mantap bang. Baru boleh play. Nah, Abang Haji. Saya tekak menang. Aku tekak aku dalam puas makan. Nah, Abang Haji api adik dah kesumbat. Jangan sampai dengan korang-korang. Dia sumbat, kau tahu tak? Okay, so. Mari guys. Itulah komen. Tangkap sikit. Nanti kanda Captain Maju. Dah, dah ambil dah. So, macam itulah. Geng, so. Kita. Kita check it out. Menu kita lepas ni apa benda pula. Okay. Stay tune. Ya. Dan korang kena tunggu video-video menarik pada aku, right? So itulah komen aku yang tulus dari kelas. Bagi yang tekak, suka tekak manis, boleh datang lah, right? Okay, so makanan seterusnya adalah makanan lobak. Okay, ni uncle buat lobak. Lobak RM2.50. Right. So makanan dia tak halal dan syariah. So tapi itu tas untuk diorang, diorang kena makan lah. Okay. So Abang Haji, you want eat the lobak? Because you bedal, you banyak bedal, banyak. Now you tahu this is. Okay. So vlog. Okay. Lobak. Ini lobak. Okay. Ini tak halal. Ah, tak halal. Jangan makan. Okay. Ha? Halal. Mau selfie dulu kan? Dan nanti dia makanan sampai. Okay. So okay. Ini tempat dia. Lobak. Jadi disebabkan aku tak boleh nak makan, aku nak tanya Jordan. Jordan, your comment makan. Jangan. Dekat sana. Kurang. Dekat sana. Kalau kalau itu 10, you bagi berapa? 3. 2. Ada bos ni. Okay. So kata Jordan kurang padu, kurang padu.
So dekat sini kalau korang tengok dekat depan ni, kejap lagi akan ada bakar-bakar. Bakar-bakar eh, bukan bakar tadi ya. So Abang Najib macam mana, okey eh? Malam sungguh tenang, malam sungguh indah. Di balik balik apa? Dia akan tersekat. Abang Najib kau cakap dia akan tersekat kau. Tolong ah. Di sebalik hari yang panjang hari ni kita dapat. Tu dah start. Kau tengok brother tu. Nampak dia main api. Korang ingat senang ke nak buat macam tu? Nampak. Lain macam lah ni brother. Kalau benda tu terbang, kau betul terbang guys. Style lah brother. Ini latihan bukan sembarang latihan tau. Yang ahli kau tengok, dengar dia cakap, tepat. Yang membezakan dataran ni, dia lebih ramai daripada dataran Johor Bahru. Kan? So, kalau korang tengok, dataran ni memang ramai gila. Dataran ni hijai. Memang ramai. So, dia memang baik lah, tempat dia. Jadi kita akan tengok lah beberapa tempat yang ni yang mungkin boleh menjadi satu tarikan lah. Kenapa yang ada dekat negeri Pulau Pinang ni yang akan kita bawa untuk negeri Johor. Kan idea yang untuk kita bawa. Okay. So jom kita tengok dulu.